banduan lari daripada penjara Pekalan Cepa. Jadi tengah gerakan telah memburu sedang memburu banduan. Okey, polis dengan juga jabatan penjara sekarang dipercayai berada di kawasan apa ni? Taman Mesra. Taman Mesra. Jadi kita tengok ni tengah-tengah ber ada dikabarkan seorang lah. Seorang yang melepaskan diri. Okey. Okey. Jadi kat situ lah. Sebab tu tadi dalam pukul 10 sebenarnya kedengaran bunyi siren panjang lah dekat rumah. So memang agak lah. Memang agak ada kes kelepasan lah. Sebab biasa kalau penjara Pekalan Cepa tu pukul 8 pagi dia akan bunyi sebagai roll call. Tapi tadi dalam pukul 10 dia bunyi panjang. Jadi sekarang ni semua tengah panik ni. Tengah buru di taman dipercayai telah lari di kawasan Taman Mesra.